Saya nak mengamalkan solat sunat ba'da isyak 4 rakaat satu salam. Pertanyaan saya, daripada sujud rakaat kedua nak naik rakaat ketiga, adakah disunatkan duduk istirahah? Ya. Duduk sunat duduk istirahah juga. Duduk istirahah adalah duduk yang mana duduk daripada sujud, duduk sekejap, bukan duduk tahiyat akhir, bukan duduk tahiyat awal. Daripada sujud nak naik rakaat seterusnya, dia bukan duduk tahiyat akhir, dia bukan duduk tahiyat awal. Maka duduk tu namanya istirahah, disunatkan. Jadi daripada rakaat kedua nak naik rakaat ketiga, iaitu duduk tu bukan duduk tahiyat awal, bukan duduk tahiyat akhir, maka disunatkan duduk situ, namanya istirahah. Jadi sunat, sunat.